Yes, salam sejahtera tuan-tuan dan puan. Selamat datang ke saluran Wako. Ya, sebelum saya teruskan berita yang gempar ini, sila subscribe ke Wako channel dan sila buka loceng di sebelah supaya anda akan menerima notifikasi daripada YouTube apabila saya postkan video baru saya pada masa akan datang. Ya, tuan-tuan dan puan, jom kita tengok berita gempar ini dari utusan Malaysia. Ya, wujudkan Aisina Plus bantu rakyat. Wow, bagus. Jom kita tengok. UMNO Bahagian Shah Alam mengesah kerajaan mewujudkan Aisina Plus bagi membantu rakyat yang memerlukan sumber kewangan. Ketua UMNO Bahagian Shah Alam, Dato' Azhari Shahari berkata, perkara itu perlu sulan ramai warga Shah Alam yang memberitahu mereka tiada pendapatan setelah syarikat tempat kerja mereka tidak boleh beroperasi. Bulan lepas, bayaran Aisina terakhir telah diterima dan bulan ini ramai yang menggigit jari. Wow. Kereta perlu dibayar, sewa perlu diselesai, tetapi kerja tiada, duit pun tiada. Inilah masalah apabila Perintah Kawalan Pergerakan PKP dan lockdown berkuat kuasa tanpa ada sokongan kewangan baru, kata Azhari dalam kenyataan hari ini. Beliau mengulas demikian mengenai masalah rakyat di bandaraya yang menghadapi masalah kos sara hidup ketika negara berdepan krisis kesihatan. Menurut beliau, kerajaan wajar memperkenalkan Aisina Plus ataupun 2.0 untuk memastikan rakyat yang bergaji secara hari dapat menyambung nafas. Sementara itu, Pengerusi Pertubuhan Bukan Kerajaan NGO 99 Kebajikan Insan Selangor Kesan Muhammad Ali Zakaria mencadangkan agar rakyat yang terkesan diberi bantuan kewangan mengikut saiz keluarga masing-masing. Tidak kira kerajaan pusat atau negeri, bantulah rakyat yang mempunyai keluarga ramai dengan bantuan kewangan secukupnya. Rakyat bukan sahaja bimbang dengan COVID-19, tetapi tanpa bantuan kewangan secukupnya, mungkin ramai yang berpotensi untuk mengalami masalah sosial, katanya. Ya, tuan-tuan dan puan, sekian sajalah video kali ini. Adakah anda rasa kerajaan patut sambung Aisina 2.0 ataupun Aisina Plus? Sila beri komen anda di bawah. Untuk ini, jangan lupa subscribe ke Huaco channel. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi.